Okey, ni menu-menu yang ada. Dia boleh setting menu bahasa, bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Melayu, audio pun kita boleh tukar. Audio kedua, sehari kata kita boleh tukar. Kata kedua, okey, masa. Kita boleh setkan masa sini, nak on, nak off ni semua ada ni. Okey, ni kalau kita nak buat password. Kemudian AV kita boleh tetapkan format auto ke. Ini semua ni saya pun tak tahu sangat benda nak setting-setting dia ni. Yang audio dan paparan apa benda dah saya pun tak tahu lagi. Okay, rangkaian yang boleh sambung dengan internet kalau ada. Okay, ini nak letak layar USB. Letak dan kilang. Satu maklumat. Okay, ini model. Okay, dia terus testers. Keterlumatan semua ada ni. Okay, loader. Pelanggan saya tak tahu apa benda ni semua bisa tengok peti surat. Okey, panduan program ni semua kita boleh tengok di sini. Kami punya maklumat-maklumat ni semua. Okey, kita boleh setkan saluran TV penggemaran. Okey. Saluran radio ada 4. Tadi dah ada carian. Okey, itu saja untuk